Bila sebut pasal mobile gaming, aku rasa korang dah tahu yang banyak pro player dekat luar sana yang menggunakan iPhone sebagai diorang punya gaming phone. Dan aku sebenarnya tertanya-tanya kenapa pro players kat luar sana menggunakan iPhone instead of Android phone. Sebab kita tahu yang Android phone mempunyai teknologi yang lebih baik, bateri yang lebih tahan lama dengan ada fast charging sampai 55 watt, 65 watt pun ada. Lepas tu dengan cooling system dan pelbagai lagi lah yang ada pada phone Android. Aku macam curious gila lah mengenai penggunaan pro players menggunakan iPhone. Dan ada beberapa player lagi lah yang menggunakan iPhone walaupun dia bukan pro player, macam streamer dan sebagainya. Setelah aku buat kajian, aku buat survey dan aku buat pertanyaan kepada beberapa individu yang patut tanya, so aku dapat jawapan dia. So sekarang ni aku nak kongsikan dekat korang apakah sebab pro players, streamer ataupun gamers kat luar sana, kenapa diorang menggunakan iPhone sebagai gaming smartphone diorang. Pertama adalah dari segi performance and then dari segi chipset yang digunakan pada smartphone itu sendiri. So kita tahu yang Apple A13 Bionic adalah chipset yang paling terbaik yang ada di pasaran sekarang ni untuk smartphone, dengan skor yang paling tertinggi sekali. Di bawah dia ada Snapdragon 865, ada Kirin 990, ada Exynos 990 juga, and then MediaTek dan sebagainya lah. Apple punya chipset ni masih bagus, bukan masih lah, sangat-sangat bagus untuk nak digunakan untuk nak main game dekat smartphone. Even kalau kita nak kira in terms of chipset, kalau korang tengok dalam senarai tu, korang boleh nampak yang A11, A12, even A10 pun masih di level yang agak baik jugalah untuk dia punya performance. Konklusinya di sini adalah chipset Apple adalah chipset yang paling terbaik untuk nak main game kat sebuah smartphone lah. Ok, kalau kita nak compare dengan phone Android yang dikeluarkan pada tahun yang sama dengan iPhone 7 Plus dan 8 Plus, kita boleh nampak yang Android phone tu dah mula drop lah dari segi performance dia, lagi-lagi kalau nak main game. Tapi kalau kita main dekat 7 Plus atau 8 Plus, dia punya performance tu masih mantap lagi. Tapi kekurangan dia macam biasalah, korang pun tahu sendiri kan. Ok, the next thing is kebanyakan streamers dekat Malaysia ni adalah gamers, tapi tak semua gamers adalah streamers. Dan of course kebanyakan streamers kat Malaysia ni menggunakan aplikasi Omelette Arcade untuk diorang nak stream live kat Facebook ataupun YouTube dan mana-mana sajalah diorang nak live. And then kalau live PUBG Mobile menggunakan Android, aku pun dah cuba sendiri, memang tak dengar suara in-game, hanya boleh dengar suara aku sahaja. So macam tak shock lah kan pengalaman untuk orang nak tengok live tu. Tapi kalau kita gunakan iPhone, in-game dan suara aku pun boleh dengar. So itu adalah antara kelebihan untuk iPhone berbanding dengan Android. Itu dari segi Omelette lah. Tak silap aku OBS korang boleh setting lah, tapi dia punya setting tu agak susah sikit lah. Korang perlukan PC ataupun laptop untuk korang nak setting OBS, dan korang juga perlukan macam kamera untuk korang nak record diri korang sendiri, and then nak record in-game tu kena guna PC lah. Tapi untuk Omelette biasanya orang guna, memang untuk Android tak dengar suara in-game untuk PUBG Mobile. Tapi untuk iPhone, korang boleh gunakan Omelette untuk nak dengar suara in-game dan suara korang juga. So itu adalah kelebihan untuk streamers yang main game dekat Facebook dan di mana-mana sajalah. Seperti korang tahu yang Android banyak gila model dan banyak gila je nama kat luar sana. Ada Huawei lah, ada Samsung, ada Realme, ada Redmi dan pelbagai lagi Android yang ada kat luar sana. Ok, kalau kita nak compare Android OS dengan iOS, aku boleh cakap yang iOS punya optimization, dia punya aplikasi, dia punya gaming experience tu kira optimize lah. So dia tak perlukan fungsi gaming sangat dekat iOS ni, tapi dia still boleh menjalankan sistem operasi ataupun gaming tu dengan smooth gila. Dan lagi dengan iPhone baru sekarang ni macam iPhone 11 Pro ataupun iPhone 11 Pro Max. Tapi kalau kita nak compare dengan Android ni, dia memerlukan macam game center ataupun fungsi gaming yang ada pada phone tu sendiri untuk nak optimiskan game tu untuk lebih lancar dan penggunaan bateri yang lebih baik. Dan itu sememangnya satu perkara yang positif untuk phone Android, sebab dia ada fungsi khas gaming untuk dia nak optimiskan penggunaan game tu lebih baik. Tapi untuk iPhone, walaupun dia tak ada fungsi gaming macam Android, tapi dia punya performance sangat-sangat mantap. So itu adalah antara kelebihan yang aku find out lah untuk kenapa ramai gamers kat luar sana menggunakan iPhone sebagai gaming smartphone diorang. And then jawapan yang aku dapat lagi adalah iPhone lebih smooth kalau main game berbanding dengan phone Android. Bila sebut pasal mobile game, itu satu perkara yang sangat-sangat subjektif. Bila aku tanya korang main game apa, korang main game apa, sebab tak semua main game yang sama. Dan majoriti sekarang ni aku rasa tengah main PUBG Mobile ataupun main Call of Duty Mobile ataupun main Mobile Legend lah. So 3 game ni memang sangat-sangat famous kat Malaysia. So aku ambil pendekatan untuk 3 game ni lah buat masa sekarang ni. Aku tahu banyak game lagi yang korang main macam Need for Speed ke, Asphalt ke, ataupun sekarang yang tengah famous car parking kan. Tapi aku nak ambil pendekatan dekat 3 game yang sangat-sangat famous kat Malaysia ni. Bila aku tanya kepada gamers PUBG Mobile kenapa diorang memilih iPhone ataupun iPad instead of phone Android yang mempunyai fungsi atau ciri yang lebih baik, jawapan diorang adalah gyroscope yang ada pada iPhone lebih baik dan lebih tepat
berbanding dengan phone Android. So itu adalah jawapan dorang, dan aku buat kajian sedikit dekat YouTube dan aku tengok ada satu comparison antara phone Android terkini dengan iPhone lah. Boleh dikatakan agak tipis-tipis jugalah in terms of dia punya ketepatan tu kalau nak compare iPhone dengan Android. Sebab in terms of performance boleh dikatakan Android pun baik juga, sebab aku masih menggunakan Asus ROG Phone 2 untuk aku punya gaming phone. Aku tak guna iPhone sebab aku lebih suka Asus ROG Phone 2 ni, walaupun dia rasa berat tapi pengalaman gaming sangat-sangat baik dengan ada air trigger dan bateri yang sangat-sangat besar. Itu aku punya opinion. So bila aku buat kajian, aku nampak yang ada sedikitlah kelainan in terms of ketepatan bila gyroscope ataupun bila nak scope, nak sniper ke, nak tembak, nak pakai red dot ke apa kan. So ketepatan tu lebih untuk iPhone berbanding dengan Android. So kat situ aku nampak yang software optimize dengan aplikasi tu lebih baik untuk iOS berbanding dengan Android OS. Sebab kita tahu yang Android OS ni dia punya interface tu ataupun dia punya UI tu memang banyak gila dekat pasaran sekarang ni, macam Realme UI, apa lagi Oxygen OS, Stock Android dan pelbagai lagi. So maybe kat situ kita boleh nampak yang software optimize tu agak kurang sedikit untuk gaming experience. Seterusnya, gamers yang guna iPhone ni diorang katakan yang grafik dan FPS pada iPhone lebih bagus berbanding dengan Android. So diorang kata yang bila main kat Android macam grafik dan FPS tu dia macam sekat-sekat sedikit dan laggy-laggy lah. Tapi bila diorang main dekat iPhone, dia punya grafik tu sangat-sangat bagus dan FPS pun tak drop sangat. Kalau gunakan iPhone yang baru, yes, boleh jadi macam tu, dan bateri pun boleh tahan untuk iPhone yang baru macam iPhone 11 Pro ataupun Pro Max. Tapi untuk iPhone lama, aku kurang setuju lah kan. In terms of grafik dan FPS tu sangat subjektif lah. Kalau korang gunakan iPhone lama, maybe benda tu memang akan terkesan sebab phone tu panas and then performance pun akan drop. Tapi bila korang gunakan iPhone yang baru, maybe benda tu tak ada masalah sangat lah. Penggunaan iPhone untuk gaming ni sebenarnya subjektif juga, sebab kita sebagai pengguna Android ataupun sebagai pengguna biasa, kita senang je nak judge, oh iPhone ni bateri lemah, oh iPhone ni cepat panas, oh iPhone ni performance akan drop kalau panas. Sebenarnya kalau kita nak tengok untuk iPhone 11 Pro Max ataupun iPhone 11 ataupun iPhone 11 Pro, in terms of performance, bateri tu dah sangat-sangat baik sebenarnya. Kita memanglah kita senang nak adjust, even 7 Plus pun iPhone, 11 pun iPhone, 10s Max pun iPhone. So that's why still ada mentality yang menganggap semua iPhone tu bateri lemah, semua iPhone tu panas, semua iPhone tu performance akan drop. So ada sentimen macam tu. So aku tak paksa korang untuk nak mempercayai untuk 11 Pro Max tu dah bagus. Sebenarnya start pada iPhone XR, iPhone 11, iPhone 11 Pro dan Pro Max pun sekarang ni dah sangat-sangat bagus dari segi performance dan bateri. So kalau korang yang tak pernah gunakan 11 Pro Max, aku showkan korang try guna dan korang akan tahu sendirilah macam mana pengalaman main game dekat iPhone 11 Pro Max. Kalau nak murah sikit, iPhone 11 lah, kalau nak cuba-cuba main game kat iPhone kan. Overall, the reason why diorang memilih iPhone sebagai gaming smartphone diorang adalah kerana overall yang ada pada iPhone tu sangat baik untuk nak digunakan sebagai daily usage dari segi penggunaan harian, dari segi bateri untuk iPhone yang terbaru sekarang ni, dari segi untuk kerja, untuk Apple ecosystem especially, untuk kamera dan pelbagai lagi lah. Untuk penggunaan harian tu memang overall tu sangat-sangat baik dan dia pun tidak terlalu berat kalau nak compare dengan gaming smartphone yang ada pada aku. Asus ROG Phone 3 memang sangat-sangat berat dan bagi aku macam tak sesuai untuk daily usage, sebab nak masuk poket tak selesa dan lain lagi suara jin, and then aku nak pegang satu tangan pun tak selesa dan berat, and then dia punya looks pun memang sangat-sangat nampak ini adalah gaming smartphone. Kalau nak compare dengan iPhone, kita boleh nampak yang iPhone tu adalah sebuah phone untuk digunakan pada penggunaan harian. Dia bukan special untuk gaming smartphone. Ya, boleh diakui yang gaming smartphone macam Asus ROG Phone tu ni agak mahal. Harga boleh mencecah sampai 4,000 lebih kot. Dan kalau compare dengan iPhone 11 Pro Max, harga sampai 6,000 lebih. So kan, dari segi semua poin dan kelebihan pada iPhone sebagai gaming smartphone untuk dorang, banyak juga kekurangan yang aku nampak, especially dari segi bateri lah. Macam iPhone 7 Plus, iPhone 8 Plus, iPhone 10, especially iPhone 10 lah kan. Aku pun guna iPhone 10 lagi dan aku rasa yang in terms of bateri memang sangat-sangat teruk untuk aku nak main game. So itu adalah satu kekurangan yang aku rasa tak patut untuk gaming smartphone kan, sebab gaming smartphone memerlukan ketahanan bateri yang bagus. So kalau korang nak main game, korang memerlukan iPhone XR at least untuk ke atas. And then untuk iPhone 10 yang ke bawah, bagi aku dari segi performance tu, bila terlalu panas sangat, performance tu akan drop. So itu adalah antara kekurangan yang aku nampak untuk iPhone 10 yang ke bawah. Dan korang juga memerlukan extra aksesori macam Fan Cooler Pro ataupun jenis kipas-kipas, ataupun korang gunakan kipas yang besar tu letak ke depan korang tengah main game. So itu boleh mengurangkan sedikitlah kepanasan yang ada pada iPhone masa korang tengah main game. Kekurangan lain yang aku nampak dekat iPhone untuk korang nak main game adalah harga dia sangat-sangat tinggi untuk korang nak main game. So kalau nak compare dengan phone Android sekarang ni, banyak je pilihan phone Android dengan specs yang bagus, dengan bateri yang besar, kamera yang cantik,
dengan design yang sangat-sangat menggiurkan. So kalau kita nak compare Android, memang jauh gila lah, macam jarak antara bumi dengan langit kan, bumi dengan langit. Yes, kalau korang nak main game dekat sebuah iPhone, untuk pengalaman performance yang baik, korang nak kena gunakan iPhone yang terbaru. Tapi kalau korang nak main game dekat iPhone dengan pengalaman performance yang biasa-biasa, korang boleh gunakan macam iPhone XS, XS Max, iPhone X, iPhone 8 Plus macam tu lah. iPhone harga tinggi, so kalau korang yang jenis bangsawan, jenis yang banyak duit, yang jenis tak kisah bayar komitmen bulan-bulan untuk nak beli secara ansuran, maybe boleh consider lah iPhone. Tapi kalau korang yang jenis yang berjimat, guna apa yang boleh, aku rasa Android pun dah sangat-sangat bagus untuk main game. Soalan dia yang terakhir, iPhone apa je yang paling relevan ataupun yang aku boleh suggest untuk korang nak main game dekat sesebuah iPhone? Okay, aku boleh cakap yang kalau korang nak main game dengan performance yang okey lah, tidaklah terbaik tapi okey, dengan bateri yang okey lah, dengan ada fast charging lagi semua, aku lebih prefer iPhone 8 Plus dan ke atas instead of iPhone 7 Plus. iPhone 7 Plus boleh dikira iPhone yang macam kurang relevan lah untuk tahun ni dan tahun mendatang, sebab dia tak ada fast charging, even bateri dia pun rendah. So aku lebih prefer sebenarnya iPhone 8 Plus dan ke atas, iPhone X, iPhone XR, iPhone XS Max dan sehingga iPhone yang terbaru sekarang ni lah. Dan kalau korang nak pengalaman game yang sangat-sangat baik, maybe korang boleh belilah iPhone 11 Pro Max ataupun iPhone 11 kan, skrin besar and then bateri pun besar, tahan. So guys, aku rasa itu saja perkongsian untuk video kali ni. Korang boleh nyatakan pendapat korang dekat bahagian komen, kenapa iPhone lebih bagus berbanding Android in terms of gaming, dan kenapa Android lebih bagus berbanding iPhone dari segi gaming juga. Jangan lupa untuk follow Twitter dan Instagram aku. Jangan lupa juga untuk subscribe channel aku. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi lain video. Assalamualaikum. Okay, kalau korang nak beli face mask ni, korang boleh beli dekat link dekat description, aku ada letak. Harga dia dalam RM75 untuk satu kotak, ada 50 pieces, dan korang boleh beli 10 pieces juga dengan harga RM15. Aku letak link dekat description, korang boleh check it out link tu.